perintah tadi, Datuk Ashraf Wajdi dalam kenyataan yang memaklumkan bahawa sekiranya PAS bersama dengan Kerajaan Perpaduan akan mensucikan UMNO dan AAP, maka tiada lagi cacian ataupun apa-apa yang keluar daripada penyokong ataupun pemimpin. Kamu boleh lihat Kerajaan Pakatan Harapan, siapa dalam dia, cuci macam mana? Banduan pun ada, bekas rasuah pun ada, masih kluster mahkamah pun ada. Macam mana kami nak ikut? Kalau kita nak bersihkan najis, tak boleh masuk dalam tuan najis. Kita duduk di luar, tak boleh. Berkenaan dengan peningkatan nyawa muda kat PAS, PAS ada jumpa dah trend ataupun sebab pasal apa yang orang muda tertarik sangat untuk PAS dengan politik dalam PRU? Kejutan, PRU yang 14, mereka menolak Barisan Nasional. Kerana masalah-masalah yang dah hadapi, rasuah dan sebagainya. Ha? Kemudian, PRU 15 pula, mereka menghadapi Pakatan Harapan yang memerintah. Setelah tumbangnya Barisan Nasional, Pakatan Harapan ambil alih. Dengan janji-janji manifesto dia yang tak ditunaikan, yang tak dibuat. Kemudian dia tubuh kerajaan yang berlaku sekarang ni, kita melihat, ha, dia tarik semua orang. Asal dia boleh tubuh kerajaan sudah. Tak berdalilah. Ha, orang ada kes, tak ada kes. Ha? Contohnya, ha, berdegar-degar cakap tentang anti rasuah. Tak selesai masalah rasuah, disempurnakan kerajaan dia. Ini memberi perhatian pada orang muda-muda. Ini menyebabkan gelombang orang muda tu berlaku pada kita. Salah satu daripada aspeknya lah. Selepas 69 tahun kan, Tun pertama kali datang kepada datang ke Mutama, adakah macam ini menunjukkan ahli PAS menerima sepenuhnya tu dan mengukur sejarah-sejarah depan? Ya, kita melihat bahawa manusia berubah, politik juga berubah. Kita diajar dalam Islam, jangan berkasih kepada orang melampau. Mungkin orang kita kasih itu akan buat sesuatu yang buat kita benci pada dia. Jangan benci pada orang melampau. Muka yang kita benci itu, satu hari dia tolong kita. Itu. Satu pepatah yang sangat besar makna yang kita kena faham. Ini perubahan yang berlaku dalam dunia. Ya. Yeah.